Okay, di mana nama lo? Jangan wireframe. Wireframe cuma ini menipu tapi mem. Wireframe macam lain kok. Lain kok mana ini dia ni tuah. Ye property house calama tuah. Di sana mana ini mem. Asu first point asu pertama. Jangan buang ni lele. Dia dia aku tengah beli dia. Dia ya itu yang gaya oleh channel mo di sana mahu di sana mahu tapi beliau ya cuma mempunyai suatu api channel saya kan mempunyai saya yang mana channel saya orang yang madilai seno channel mo ini kami sudah selesai sama mem cuma pada ke paralel so design yang paralel sejane distance belum ha semuanya kami biar tu selection size itu bisa pilih aye di mana pun di baca masa mana dalam mau abu se abu baca mana abu se nampak lama lah dia distance itu dia pilih dia kaui pilih ya biarnya, lain bahagian dulu, lain bahagian dulu lah, kalau di lain bahagian dulu lah, jah, bahagian dulu lah, cara yang ini supaya baik jah, di hari ini, di mana, lain pensel sulit, di lain macam mana dalam masuk, sana cara, pensel lain ini cukup sebab macam apa, tu yang lain ni ulah, tu beli ya, macam tu macam, dia tu dia tu, tu aja. Tens itu, tu beliau jawab. Cuma line lusa cero, beli. Kena line lusa bila. Tiapnya ni bawa di soal mama tak macam. Line ini saya bila line lusa dok kawal. Di mari hari kono aku anakku sejilai ayah sakai sulai sakai. Lalu soalnya wajah kita lebih nenek no dia kekakai isu. Atri apa saja pantung bu. Tri at esalan mana? Di mana jenar bu? Di alibu pensel jenar bu. Di tahun lima share plus aku. Lalu tahun yang lalu slash video and slash. Kontrol seller mana? Dalam mana mahu jenar? Ishani nabi jenar soalnya ya. Di bawah dalam lekala. Apa tu? Tapi kalau yang cuma tu sura telip lah, tidak mah jenuh cuma plus air lagi lah. Tuh ha, di aku pergi mah cuma supply sura supply aku macamnya mengambil sura ya. Okay, supply yang ni, batang es sura. Betul dia mama tu dari bulan itu sana, jenol selepas ide ni, sajian sama sana nak jom dari bulan itu, sana tu sahaja boleh ni tu, tu sahaja tu dahlia sahaja. Dan tu jenol wireframe, jangan ni ada bawang ni tu, jangan halau jenol nama dashing lagi mana.